What's up everybody, you're watching Just Chit Chat La, and if you've been following my YouTube channel or you've been following fatbidin.com, that you would know that Just Chit Chat La is an irregular series where I actually speak to interesting people that I meet. I kind of, you know, meet them and then we just chit chat la. Right? I think this is the third episode, and this is quite special to me because there's this group of people that I've been meaning to meet up and try to speak to and have a conversation with, and it's taken me a while, but I eventually got it. It's actually our Malaysian Paralympics medalist, yo. So I speak to Rizwan Puzi, who won the gold medal in the 100 meters. And he broke the world record. He's currently the world record holder for the 100 meters in the Paralympics in the past Rio de Janeiro Olympics 2016 Paralympics. I speak to Abdul Latif Romli, who is a long jumper, gold medalist as well, and he's the world record holder. And during the Paralympics in Rio a few months ago, he beat the world record twice. To win the gold medal. I wanted to speak to Ziad Zulkifli, who won the gold medal in the shot put, also world record holder, but I couldn't because he's away preparing for his wedding. Congratulations, dude! And I also speak to a bronze medalist, long jump as well, Siti Noradia, right? So I've never met a more humble and more friendly bunch of people. They look genuinely happy for the success that they've achieved. I know they've not been on the radar of many Malaysians, not before the Rio Olympics, and now that they've like won so many medals and broken so many world records, suddenly their, you know, attention is being put on them. But trust me, it's not like they instantaneously became successful and, you know, they got to win all these gold medals out of like in just a snap of the fingers. No, it's taken them a while. It's taken the Paralympics team in Malaysia many, many years. You know, the coaches have, you know, developed plans, training programs, they've done studies, they've done research to come to the point that they are right now, and they've done our country proud, right? First up, I think we're gonna have Rizwan Puzi. Now, he has cerebral palsy, so he doesn't speak very clearly. I found it very difficult to understand, so eventually, after not understanding what he was trying to say, I had to call in an interpreter, a good friend of his, who actually helped to translate what he said to me. But he's such a good guy. Rizwan Puzi is such a good guy. He's charismatic. I mean, if you've seen in the media, you know, he's the guy doing all the poses for the cameras and all that. Very nice guy. Yeah, and then I speak to, of course, Latif Romli. He's intellectually disabled, and he speaks fine. We had a conversation, and so did Radia, right? Siti Radia. So, yeah, here it is. Hey, buat senaman. Boleh tak cerita perasaan masa di Rio hari tu? Kena panggil dia dah. Saya ada dari Perlis. Oh, Perlis. Okey. Dan berapa lama dah berkecimpung dalam olahraga? Daripada 2002. 2005 juga. 2002 dia 2002 dia dalam divisi juga. Sebab dia dengar dia pernah masuk tapi keluar balik. Itu masuk balik. Oh, keluar balik, keluar. Hmm. Lepas tu masuk balik. Hmm. Kenapa keluar? Apa buat? Dapat surat. Dia panggil balik. Dia panggil balik lah. Tapi yang masa awal-awal dia keluar kerana masa tu dia macam budak orang masuk kan, dia macam
nak duduk lama ke nak tak nak? Nak duduk lama tak nak? Ha, macam tu lah. Oh. Dia macam tak, tak pasti nak, lagi. Dia nak selesa kan tu. Oh. Ingat aku. Dia untuk bagi semangat tu. Dia nak dapat pingat. Satu bila game dia dapat pingat, betul baru dia rasa confident dia dapat duduk lama. Okey. Pengorbanan tu macam mana? Sebenarnya dah lama tak pengorbanan yang dibuat untuk sampai ke tahap sekarang? Dia target lagi 4 tahun lagi lah. Oh, ada lagi targetnya? Ada target lagi 4 tahun ni. Sebab 2020 kan dekat Tokyo, Jepun. Itu so, yang dia target lagi. Kalau setakat perorangan, memang kita orang tengok dia memang gila-gila training. Tapi itu pun sekarang pun belum tahap optimum lagi. Boleh lagi ni? Boleh lagi ya? Dia rasa dia boleh lagi. Bukan terus ni lah. Terus kalau macam kita orang atlet, kalau terus naik, maknanya macam dia lambat nak naik balik. Biar dia sikit-sikit lah. Bila setiap tahun improve, baru senang kita orang nak improve. Kalau sikit, tiba-tiba naik, habis. Mesti lama. So kena maintain lama. Bila lama turun balik, itu naik balik. Tak boleh graf kita orang. Kalau nak lawa graf kita orang, naik. Cik Rizwan tahu tak yang sedar tak inspirasi kepada masyarakat Malaysia ni? Amin. Wah, abis nak. Buah dia macam nak suruh muka dia lah. Semua orang kenal lah. Tapi rasa dihargai lah. Dia rasa kalau macam kalau orang minat dia, kalau nak tengok ambang rasa, ambil lah. Tak apa lah. Tapi janganlah komen-komen gitu lah. Tapi rasa tanggungjawab tu berat tak? Tanggungjawab satu negara ni? Berat. Dia atrasi yang sebab bau muncul kan. Dia atrasi lah. Tapi saya sebagai rakyat Malaysia nak berterima kasih. Rasa sangat kami tengok, kami sangat bangga, sangat inspirasi. Kami rasa macam kami orang Malaysia sebenarnya boleh. Kan? So selama ni kita rasa macam orang Malaysia, kalau terutamanya dalam bidang sukan, kurang sikit kan. Tapi daripada ini semua, kita rasa macam yakin. Terima kasih banyak. Apa perasaan masa di Rio hari tu? Saya menang lah. Saya menang tu, saya sangat bersyukur dan sangat gembira. Saya pun first time pergi di Rio kan. Game yang sangat besar dan sangat terharu lah dapat menyumbangkan pingat emas untuk Malaysia. Perasaan secara amnya di sana masa competition, masa bertanding semua macam mana? Sebelum competition tu ada nervous juga lah, sebelum nak masuk gelanggang tu kan. Tak apa, dah masuk tu tengok ada penyokong ramai,
penyokong Malaysia yang beri semangat tu hilang nervous semua tu. Jadi semangat nak lompat. Masa tapi sebelum ni World Championship dan sebagainya pernah bertanding juga kan? Pernah bertanding. Dan pernah menang juga kan? Ya. Yeah. Banyak dah. Tu pun first time kot World Championship terlepas. First time kot. Kat mana yang tu? Kat Doha. Ha, dekat Doha. Ha. Umur sekarang berapa? 19. Macam mana boleh, berapa lama dah masuk acara ni lah? Acara ni, saya masukkan dah lama dari sekolah rendah. Tapi start minat lompat jauh ni dari tingkatan 3. Cikgu sekolah yang tolong saya training lah, dia yang nampak saya punya bidang kat situ. Dia seronok ke tak seronok? Happy lah dah. Happy lah. Happy lah. Dia, pengorbanan ada ke? Apa pengorbanannya? Pengorbanan dah jauh daripada family. Family kat play. Training kat sini, nak balik pun kadang-kadang tak ada cuti. Susah. So memang duduk kat sini lah? Ya, di sini, kat Kampung Pandan. Oh, ya, dia orang tak bagi asrama sini? Dulu kami duduk sini. Kalau dia dah sinat, dia renovat, kena pindah ke Kampung Pandan. Kan komplek Kampung Pandan tu macam komplek kami lah, Kampung Paralympic. Oh, okay. So dah berapa tahun dah berlatih di sini? Sini tak dekat 3 tahun. Saya masuk pun, mula-mula masuk 2014. Ada 2014. Eh, 2014 dah. Ada. Sekarang pegang ni lah, rekod dunia. Rekod dunia. Kira terbaik di dunia. Keluarga cakap apa? Keluarga pun dia kat tanya, bangga, dia pun tahu. Macam dia pun macam tak percaya. Kalau secara sendiri percaya tak? Saya pun cuma tak percaya. Tapi tahu tak inspirasi yang diberi kepada rakyat Malaysia? Sedar tak yang satu Malaysia ni macam berinspirasi nampak tengok semua ni? Kalau jalan-jalan di luar, ada orang kenal? Ada. Seronok. Ramai orang ambil gambar semua. So, lepas ni apa apa perancangannya untuk masa depan? Perancangan masa depan, sambung training tu untuk next target game Asian Para Games dengan World Champ masa depan. Nak mempertahankan goal. Mempertahankan goal. Yeah. Kalau di Tokyo, di Japan nanti, Jepun? Kalau tak ada masalah apa, insyaAllah nak beri rekod. Kalau tak ada ingiri apa-apa. Coach siapa? Syarul Amri. Oh, Coach Amri. Coach Amri kat mana sekarang? Tahu, tadi dia ada ni, dah balik kot. Oh, ya ke? Okey dia? Ke dia garang? Dia okey, sporting. Tak garang lah? Dia sehari training berapa lama? Dalam macam pagi 2 jam setengah, petang 2 jam setengah, 5 jam lah sehari. 5 jam sehari. Tiap-tiap hari? Senin sampai Sabtu. Sabtu pagi je. Ya ke? Berapa lama tu ni kalau macam katakan time training, berapa bulan duduk kat sini? Sampai ada game lah. Sampai ada game? So memang langsung tak duduk di pelis lah? Habis game tu kalau dapat cuti boleh balik. Tapi nak balik satu hat tu boleh lah, nak balik kalau minta cuti berbagi lah. Jauh lah. Jauh lah. Sekiranya macam pekerjaan lah juga ni. Macam kerja lah. Ada gaji semua lah? Ada gaji elang. Okey lah lah. Suka lah. Okay. Masa di Rio, kenangan macam ada tak jumpa atlet-atlet lain yang rasa macam idola ke hero ke? Ada ke? Tak ada lah. Tapi bawa diri sendiri nak lawan lah. Berkenalan dengan orang tak kat sana? Berkenalan dengan punya lawan lah dari Croatia. Oh iya ke? Apa nama dia? Apa dah tahu lah. Tol apa Zeri lah tu song. Nama dia orang pelik-pelik lah, panjang-panjang lah. Takut nama musuh so. Okey, okey. Alright. Terima kasih banyak. Sebagai rakyat Malaysia, kita berterima kasih. Ya. Umur berapa? Asal dari mana? Okey. Umur saya 23 tahun. Uh-huh. Asal Segamat Johor. Johor? Saya pun orang Johor juga. Tapi Johor baru. Saya Segamat juga. So dah berapa lama berolahragawan, berkecimpung dalam olahraga? Daripada saya sekolah rendah lagi. Ya ke? Dah bersukan. Wakil sekolah? Sekolah rendah saya pernah wakil untuk negeri Melaka. Mm-hmm. Pindah ke tempat asal Johor, wakil negeri Johor juga. Ya. Yeah. Ni di Sukma ke MSS? Program sekolah lah, bukan Sukma ke apa? Saya sukan program daripada under pernikah khasnya ni lah. Kira daripada sekolah khas lah.
So macam mana boleh dipilih untuk mewakili negara? Okay, saya start wakil negara masa di 2009. Waktu tu untuk junior punya game lah. Tu saya dah pernah wakil Malaysia untuk itulah. Start untuk Malaysia, baru nak start masuk. So macam pengalaman di Rio macam mana? Oh, pengalaman di Rio tak dapat dilupakan lah kan. Sejarah tu paling tinggi lah. Ini kira macam pencapaian paling tinggi lah setakat ni. Setakat ni. Tapi macam World Championship ke semua pernah pergi juga kan? Tahun lepas saya punya game, saya tak banyak keluar sangat lah. Oh iya ke? Kenapa? Saya buat treatment. Oh okay. So sekarang semakin ni lah. So macam kalau training, cerita sikit training. Training ni memang tiap hari ke? Training memang pagi petang. Mm-hmm. Tapi kalau macam ada juga cuti juga lah. Cuti dia berapa lama? Bila cutinya? Sabtu petang dengan Ahad. Ahad satu hari. Sabtu tu separuh hari. Tak balik Johor? Balik Johor pun kena korbankan sikit lah masa. So pengorbanan jauh daripada keluarga lah. Training penat? Siapa kata train tak penat? Boleh jugalah. Susah training dia? Nak berjaya, kena tempuhi lah. Coach semua okey? Coach okey. Siapa coach paling favourite? Coach saya lah. Coach Ramri. Coach Ramri? Coach Jega? Coach Jega macam mana? Coach Jega ada jugalah, bagi support jugalah coach-coach lain. Tapi yang betul-betul kita orang punya ni Coach Ramri lah. Dia baik lah. Dia tak push ke? Macam mana dia push? Dia push-push jugalah. Tapi tengok kita punya keadaan juga. Okay. Cerita sikit pengalaman masa tournament, masa menang gangsa tu. Macam mana perasaan masa lompatan yang terakhir ke apa, macam mana? Masa lompatan pertama tu saya macam agak-agak kelang kabut sikit sebab satu dia macam tak panggil tau. Lepas tu bila saya macam lamanya. Lepas tu bila saya tengok masa berjalan. Tu daripada situ saya kelang kabut sikit. Tu dapat 4 lebih. And then yang kedua tu saya perbaikian dapat 5. And then yang ketiga tu dapat 5-2-0. Keempat tu saya nak try lagi tapi nasib tak menyebelahi sebab batal. So yang seterusnya juga okay. Kira yang lompatan ketiga tu lah. Saya punya rekod peribadi dengan rekod Asia. Saya pecahkan rekod Asia saya sendiri masa di Incheon. Wow. So adakah pihak gangsa ni memang dijangkakan atau sebenarnya tak dijangkakan? Okay, sebelum saya nak gerak dari sini gerak ke Rio, saya dah tanam dalam jiwa dan hati saya nak medal. Lepas tu saya nak buat personal best. Itu target saya sendiri lah. Itu tercapai lah. Tercapai. So apa pandangan keluarga? Keluarga okey? Happy ke? Masa lepas Rio balik kampung kan? Tak dapat balik kampung. Tak dapat balik kampung? Masa lepas balik dari Rio memang tak dapat balik kampung lagi lah. Lama juga baru saya dapat balik kerja. Sebab tak balik? Sibuk sangat? Busy sangat. Semua orang nak jumpa kan? Interview sini sana. Okay, lepas tu masa balik kampung macam mana? Dik kat kampung? Balik kampung, saya jumpa family apa semua. Lepas tu saya dia buat kenduri, kesyukuran sikit. So, esoknya saya dah balik ke KL balik. And then, apa perancangan masa hadapan? Perancangan? Perancangan saya nak perbaiki lagi lah. Saya punya lompatan. Dari segi lompatan tu saya nak perbaiki. Lepas tu buat lagi baik lah. Apa target seterusnya? Yang paling cepat lah target paling seterusnya. Saya nak para game ni yang Malaysia untuk para punya. Saya nak target emas. Nak ganti yang masa Singapura saya dapat perak tu. Saya nak gantikan balik. Singapura apa? Perlawanan apa? SEA Games Param. Okey. Sekarang yang ni kat Malaysia pula? Tahun depan. Tahun depan lah? So itu targetnya lah. Nak dapat emas untuk lawan yang perak itu. Ganti balik.
sampai kat Singapura sepatutnya dapat gold lah. Sepatutnya lah, tapi tak apa-apa ni sangat lah. Okay. Okay. Terima kasih banyak. Sama-sama. Adakah ada gajah dengan tentera? Hei, Nasi! Okay, stop! Ni, penting jangan tipu diri anda sendiri, ya. Dah berapa lama mengendalikan this program olahraga? Untuk para Olimpik ni dari 2001 hingga sekarang. Dengan normal dari 83 hingga 2001. So 35 tahun dalam kerja latihan. Wah. Wow. Okey. Adakah boleh dikatakan sekarang ni tengah memuncak ke achievement ke macam mana? Tengah memuncak sekarang. Dia start dari 2014 di mana kita dapat 10 emas dekat Incheon. Dan 2015, 2 emas, 3 gangsa dekat World Cup dekat Doha. Dekat Rio, 3 emas, 1 gangsa. We are on the right track lah. Dia ambil masa ni kurang, atlet ni luar biasa ni ambil masa in and out. So kita pun belajar kategori mana kita boleh menang. Pasal dalam Paralympic ni ada 220 kategori acara. So kita kekuatan kita, kita tak boleh tumpukan semua kategori. Kita tumpukan atlet dan kategori mana kita boleh menang. Itulah ambil masa saya belajar dari 2008 Olimpik dekat Beijing. Saya belajar kategori mana boleh tumpukan. Ziad 2012 dapat gangsa dekat London, gangsa 2013 World Championship emas. So dari sana saya belajar kategori mana kita boleh tumpukan. Saya tumpukan 9 atlet, dari 9 atlet 4 medal. So it's a learning stage. Now we know which event kita boleh tumpukan lah. Sekarang matlamat kita ke 2020, perjalanan kita ke 2020 ke Tokyo. Tahun depan ada World Cup dekat London dengan para ASEAN. 2018 Asian Games dekat Jakarta. 2009 World Cup again. Dan 2020 dekat Tokyo. So perjalanan kita dan tugas saya sebagai ketua jelatih amat penting dan very challenging and demanding. So, I kena cari atlet yang akan gantikan pelapis ni. So, it's a tough job. So sekarang ni, keputusan tahun ni bukannya macam sekelip mata. Bukan sekelip mata, tiba-tiba oh menang semua. Tak ada. Orang tak nampak sebab Rio saja rakyat kita nampak. So, sebelum ni, kita kerja keras. Saya, Coach Faizul, Coach Syahrul Amri, Coach Adnan, Coach Nosham. Sebagai ketua jurulatih, saya bagikan tugas untuk assistant coaches. Kami belajar ambil masa 15-16 tahun sampai tahap ni. Bukan sekelip mata, itu semua orang biasa pun tak boleh. Ini lagi-lagi orang kurang upaya ni, orang luar biasa, dia ambil masa. Sebab orang ni kelemahan dia, kita kena baiki banyak segi. So banyak orang tolong saya dari pentadbiran Majlis Sukan Negara bagi saya permission buat program sendiri. Dari ISN, doktor, fizioterapis, gym instructor, nutrition, semua tolong saya. So kami pun belajar ni masa ni. Sekarang kami dah tahu dah cara mana kita akan tumpukan ke 2020 lah. Cukup ke alokasi yang diberi oleh kerajaan, support dan sebagainya? So far it's very good. Yang penting yang tulang belakang ni, Sport Minister KJ, dia beri penghormatan untuk kami, bagi sama rata dengan able body. Itu yang mendorong kami. Sama rata dah. So kami pun apa bajet dapat, so jalan program sepergi mana pun, kejohanan mana pun, bajet ada. So tahun depan ada 5 atau 6 kejohanan overseas. So bajet ada, itulah sokongan saya perlukan, dia bagi semua. Dan CEO Sapawi sokong program saya. Pengarah saya, Cik Sah, 100% sokong saya apa yang saya buat. So I'm very happy working with everyone. The program is a free hand. Dia orang bagi free hand dekat saya buat program, easy for me. So maknanya sebelum ni tak sama rata lah dengan yang able bodied? Dulu tak ada. Lepas KJ datang, Sport Minister, dia sama ratakan, everything equal, so we are happy. We need this type of leadership to help us. How proud of you, of your boys and girls? I'm very proud, my whole team, I'm very proud of the coaches. First of all, they're behind me, they supported me. Because they are these people behind these athletes. Day and night we work with them and result. But as a head coach, usually I'm a tough guy with the coaches. Because we need result. Someone to control everyone, to make sure
program success and everyone can benefit, we enjoy it. End of the day, we work as a champion. That's important. We are champions now. Everyone looking forward for us. What we are doing, how we did. Image of Malaysia carried to international level, world level. Because first day I landed in Rio, no one respected me. Tidak penghormatan untuk pasukan Malaysia. Kita pergi training ke Wama pun orang tak pandang. Bila kita menang dan pecah rekod dunia, orang pandang kita. Cara orang negara lain nak belajar dengan kita. Macam mana buat latihan, macam mana etika boleh pecah rekod dunia. So sekarang tahap kita, maruah kita dah very high level already. So I have to maintain the standard.